Southeast Asia punya level CGI. Ha, macam tu lah. Dia Project Silence, sebuah filem Korea. Okay, aku tak tahu lah cerita ni. Aku tak tengok trailer. Aku pergi tengok sebab aku dapat tiket daripada Warner Brothers dan giveaway. So aku pergi tengok. And cerita dia sebab bila kau tengok trailer, bila kau tengok poster, okay, kau tengok poster dia saja. Kau ingat benda ni macam sebuah ancaman alien maybe. Sebab kau tengok lah poster kan, okay, dia orang dekat sebuah macam tempat lorong, ada kereta, you know, macam Amai Garden macam tu. Dan orang tengok atas. Aku assume benda tu datang daripada atas. Tak. Cerita ni pasal anjing hybrid. Oh, hybrid. Okay. Diorang ni terperangkap dekat sebuah jambatan. Dan semasa ada kemalangan tu, sebuah lori yang mengangkut anjing-anjing hybrid telah terlepas. So, orang-orang yang kat jambatan ni cuba ni lah melarikan diri daripada anjing tu je. Okay. So, aku tak expect pun ada anjing-anjing ni semua. Aku ingatkan cerita bencana. So, silap akulah. Aku tak tengok trailer ke apa kan. But then, aku just based on dia punya poster je. Tapi adakah seronok tonton filem Project Silence ni? Honestly, it's a mid film. Dia more like kau tengok filem conspiracy theory punya filem. Tapi dia membuktikan conspiracy theory tu betul. Tentang kerajaan melatih anjing hybrid yang memburu manusia, tiba-tiba makan tuan sendiri, okay, dengan memburu rakyat jelata. Macam tu lah. Sebab CGI anjing tu sucks gila. Kau boleh nampak. Yelah, aku tak adalah expect tinggi untuk filem Korea. Sebab filem Korea pun sekarang dah level-level Hollywood. Tapi untuk filem yang ni, dia CGI dia macam nampak lah animated anjing dia tu. Even dia kayak helikopter terbang semua tu. Sebab sekarang ni kan kita dah digembar-gembur kan South Korea punya filem level-level Hollywood. So aku expect yang filem ni dia punya quality top notch lah. Tapi tak, cerita ni dia macam level-level Southeast Asia punya level CGI. Ha, macam tu lah. Dia tak adalah gempak mana. Lakonan pun aku rasa macam forgettable. Semua karakter pun aku dah lupa dia punya significant dalam filem ni. Aku sekadar tengok untuk tengok jalan cerita je. Dan aku nak bosan gila. Sebab dia cuba nak escape that bridge lah, jambatan tu je. That's my review. Tak ada nak pergi go in depth sangat. Sebab tak, I don't know. Kalau kau suka dengan konsep filem yang macam ni, okay kot, kau pergi tengok. Okay, tak masalah. Cuma bagi aku kind of waste my time juga tengok cerita tu. Waktu tu aku tengok cerita apa, aku pagi aku tengok ni, malam tengok Long Legs. So, babi, dua-dua cerita mix ya. Dia tak enjoy sangat. Macam aku tengok cerita Twisters dan juga lagi satu apa ada lagi satu filem. It was good. Pemenang guys, 6 filem Project Silence. Aku bagi rating untuk Project Silence ni sebanyak 3.5 bintang untuk filem Project Silence. Kamu boleh tinggal kat program. Apa pemenang guys, 6 filem ni, kamu boleh tinggal komen ke bawah. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel PR Pixels. Dan jumpa lagi pada Zoff Vlog datang. Thank you.